Babul Istismar. The Chapter of Investment. Pelaburan-pelaburan ni dalam bahasa Melayu lah. Dalam bahasa Inggeris kita panggil investment. Dalam bahasa Arab kita panggil Al-Istismar. Hatta perkataan Al-Istismar yang kita terjemahkan sebagai pelaburan dalam bahasa Melayu, investment dalam bahasa Inggeris. Sebenarnya bukan hanya digunakan pakai dalam konteks masa lah. Atau ulama-ulama terdahulu pun guna perkataan yang sama. Al-Istismar. Ya, pokok syajarah. Dia punya buah tu dia panggil samarah. Yeah. Ya. al istismar maksudnya kita nak dapat buah. Ha. dia macam kiasan lah. Macam metafora. Betul tak? Kan bila kita melabur, kita nak sesuatu in return, betul tak? Kita nak ulangan after this. Ha. Jadi macam kita tanam pokok, kita duk tunggu buah macam tu. Lebih kurang gitulah. Sebab tu dia guna perkataan itu, al istismar. Ha. kalau kita terjemahkan betul-betul ikut dia punya perkataan asal lah. Dia punya root word dia tu, daripada perkataan samarah tu maksudnya meminta atau menunggu buah. Ha, lebih kurang ya kan? jadi sesuai lah perkataan itu. Ya. kuliah dia bukan pasal buah pun. Tapi macam perkataan itu bersesuaian lah. Ya. Jadi dalam bahasa Arab bahkan ulama-ulama dulu dalam fiqh mu'amalat menggunakan perkataan itu. Al-istisma ya. Istimah isman ni ialah istiqdamul man. Because di tahkiki ribih fil mustaqbal. Dia panjang. Saya ambil op endek tu. Dan cukup lah. Melabur-melabur ni. Istisma-istisma ni. Istikdamul man. Awak guna duit. Because ni tahkir-kir -tah ribih. Untuk niat dapat untung. Ha, ribih ni profit lah. Untung. Fil mustakbal. Pada masa depan. Ha. Tak perfect tu. Tapi kita ada idea lah. yang melabur ni. Kita guna duit kita kita nak dapat return pada masa akan Ha, itu idea am kepada pelaburan. Ada orang melabur saja-saja. <t especially> <t even> tak untung pun tak apalah. <t even> mana ada. Kau boleh kata purpose ataupun tujuan pelaburan semua sebab nak duit, nak untung. Ha, itu secara umum lah. Ha. Dalam konteks semasa, saya suka Taki Osmani. Dalam buku dia, Introduction to Islamic Finance. Bahasa Arabnya ialah Al-Muqaddimah Fitamwil Al-Islami. mana. Pengenalan kepada kewangan Islam lah. Kalau tadi, secara bahasa saja sebenarnya. Dia pun secara syarok, dia ada tambahan lah. Kita guna wang untuk mendapatkan keuntungan pada masa depan dengan memenuhi prinsip-prinsip Islam. Jadi Islam ni lah. Jadi syarok lah. Melabur-labur ni, guna duit, dapat untung. Kata tu je Itu secara bahasa dia panggil. Secara umum, dalam kewangan. Dalam mahal Tapi kalau Islamik, dia tambah lah. Utilization of wealth, aiming for profit according to Sharia principle without involving into any elements of prohibition. Ha, itu Inggeris dia lah. Ha, buku tu bahasa Inggeris. <laughs> Maksudnya ialah sama aja kita guna harta nak dapat profit tapi mesti mengikut prinsip-prinsip Islam -prinsip dan tak boleh terlibat dengan perkara haram sama sekali. Ha, banyak orang ni tuan-tuan dia nak melabur dia fikir nak untung aja. Betul tak? Itu pelaburan dari sudut umum Adapun pelaburan Islam, hak ujung tu. Mesti berserahkan prinsip Islam dan tidak terlibat dengan perkara haram. Hak ni kita tak apa nak cara mana. Hari ni saya tengok satu TikTok tentang penipuan pelaburan. 50 juta tuan. Saya puh lah Facebook saya. Siapa follow Facebook saya hari ni? Lepas tu ada seorang pula rebel, rebel lori. Dia kata sebab kita ditipu ni bukan apa kerana kita membelakangkan hukum hakam amalan. Oh itu saya ambil tu. Saya ambil komen dia tu, letak dekat dia punya gambar pelaburan tu, saya masuk dalam posting. Saya kata bukan calang-calang punya dia Dia tahu sebab orang ditipu ni. Betul tak? Tu sebab dia. Sebab apa ni, tuan? Sebab modus operandi pelaburan. Pok <guluh> jenis tipu-tipu ni, bukan kata hok tipu, hok tak tipu pun. Modus operandi dia tak patut Islam. Tak patut cara. Ha? Apa modus separan diri dia? Keuntungan yang telah dijanjikan dan dia tinggi. Kalau dia minta awak melabur ke dia, dia tak janji untung. Agak-agak awak nak melabur dengan dia. Dahlah dia menipu. Lepas <tuh> tu offer pelaburan, tak ada untung. Untung tengoklah kalau ada untung awak dapat. Kalau tak dapat, tak dapat. Ingat orang nak masuk ke? Kita teror tu. Otak penipu lagi teror. <tuh> Kita pun ada juga kawan yang suka menipu orang ni. Ingat ustaz ni member ustaz-ustaz belaka ke? Apa tak ada orang benda baru ni jenis kaki menipu? Tipu orang sana, tipu orang sini, ambil orang duit tu, ambil duit orang ni. Tak ada ke? Hmm. Harap-harap dia telah uh, mengembalikan orang yang ditipu dan telah bertawabat kepada Allah. eh? <laughs> nah, ha, model peran dia itulah. Dia pergi bagi, bagi jaminan keuntungan dan keuntungan itu tinggi which is tu, tak patut syaruk sama sekali haram awal-awal lagi -awal kalau dia iklan begitu iklan tu dah haram kalau dia bagi tahu bagi tahu tu dah haram tapi pasal apa awak masuk oh apa kuat sangat pasal ni ni jumpa aku ramai mana pun <laughs> pasal apa awak masuk skin cepat kaya lah dulu-dulu lah dan ni kurang dah skin cepat kaya ni dulu-dulu lah pasal apa awak masuk masuk RM50 dapat RM1,000 Mula orang masuk RM50, dapatlah RM1,000 tu. Oh, suka dia. Lepas tu, dijanjikan pula masuk RM1,000. Dapat RM10,000. Dia pun masuk RM1,000. Habis langsung, tak ada. <laughs> Itu money game. Tak ada apa-apa pun. Dia semata-mata collect duit dan diguna duit tu untuk beri keuntungan pada orang lain. Dia money game. Tahu money game? Money game dia pusing duit sama je. Dia bukan meniaga pun. Skin cepat raya mana ada meniaga. Dia rolling duit tu je. Berapa orang kita skin cepat raya Kantoi. Dulu kan ha. Sama je Dia ikut perkembangan zaman Dulu-dulu orang tertipu dengan skrin sepak kaya Sekarang skrin sepak kaya orang dah ada kesedaran Susah kan tuan kalau orang nak main skrin sepak kaya ni ha. Dia main cara lain pula ha. Betul tak? Jadi apa yang dia sebut double lorry tu Saya screenshot saya up Dia kata bukan calang-calang punya double lorry Dia tahu Walaupun ada banyak faktor-faktor yang lain Tapi faktor utama ialah Tak patut jarak Alakulihal uh, Balik pada tadi ya eh. Ha. Nak untung tak ada masalah. Tapi mesti ada dua tu. Mesti patuh syarak lah. Which is kalau scan-scan uh, scan -scan ni model operandi dia memang tak patuh syarak awal-awal. Pasal ada jami untung dan ada uh, jami untung dan keuntungan tu tinggi pula. Jami untung tu tak kena dah. Ha. jadi itu definisi ya. Mana pelaburan ni memang kita kena keluarkan harta kita. Duit boleh, aset boleh. Ya. Tak kisahlah. Tapi untuk mendapatkan keuntungan. Cuma kena ingat, mesti syariah compliance. Jangan sesekali tuan-tuan terlibat dengan pelaburan yang tak patuh syarak. Pasal pelaburan tak patuh syarak ni, boleh kata rata-rata lah. Bukan hanya skema saja yang tak skema pun. Dia jadi riba lah tuan. Hakikat yang tuan-tuan bagi tu bukan pelaburan tapi pinjaman. Sebab pelaburan jika ada jaminan, maka dia bukan pelaburan lagi. Dia jadi pinjaman. Dan pinjaman tuan-tuan tak boleh ambil. Keuntungan lah. Hmm, ya.